Jom kita belajar mengira sikit 1, 2, 3, 4 Jadi terdapat 4 orang yang sedang menyerang Pondi D4 kat situ Assalamualaikum dan hai kepada semua pencatur dalam video kali ini, kita nak tengok satu game yang telah dimainkan antara dua orang Super GM. Eh. Iaitu, kita ada GM Anish Giri eh, menentang GM Wesley So. Baik, nama sebenar GM Anish Giri ialah Anish Kumar Giri. Eh. Kenapa macam tu? Sebab ibu dia berasal dari Rusia. Manakala ayah dia pula berasal dari Nepal dan dia telah dilahirkan di Rusia. Eh, lepas tu, dia tak duduk pun di Rusia. Eh. Dia tak duduk pun di Nepal tetapi dia menetap paling lama di Belanda dan dia telah menjadi pemain nombor satu Belanda lah buat masa sekarang sama juga dengan GM Wesley Su dia juga merupakan seorang yang berpindah randah juga dia lahir dan menetap di Filipina lepas tu pada tahun 2014 dia mula berpindah ke Amerika Syarikat dan mula mewakili negara tersebut lah memainkan chessnya kat sana jadi kat sini kita boleh simpulkan bahawa kalau nak jadi grandmaster kita kena berpindah randah. <laughs> ha, saya gurau je eh, jangan serius pula. Kang ada orang yang berpindah pula semata-mata nak jadi GM. <laughs> Okey, baik. Jadi game ni telah diambil uh, pada tahun 2021, iaitu pada tahun ni uh, bulan lepas sebenarnya dalam pertandingan catur Magnus Carlsen Invitational. Ha? Kat sini kita ada putih yang dimainkan oleh Anish Giri. Menentang hitam yang dimainkan oleh Wesley So. Jom kita tengok game ini. Anish memulakan gerakan dengan pawn ke E4. Kita ada E6. D4. Dan seterusnya D5. Wesley So memilih untuk memainkan French Defense. Dan kat sini Anish telah membalas pawn ke E5. Kita ada Advanced Variation. Baik. Seterusnya permainan disambung dengan pawn ke C5 Pawn ke C3 Dan kat sini satu gerakan yang biasa dilakukan oleh hitam Ialah naik ke C6 Ataupun queen ke B6 eh Untuk cuba memberi tekanan ke atas pawn yang berada di D4 Namun dalam posisi ini Wesley So telah memilih aa, permainan yang kurang dipilih oleh ramai orang dengan bishop ke d7 kat sini eh. mungkin dia cuba nak Surprise eh. Surprise-surprise Anish Giri. Tapi kita semua tahu Anish ni merupakan seorang yang power dalam opening. Jadi dia terus gerakkan knight-nya ke F3 kat sini. Kita ada knight ke C6. Bishop E2. Knight G ke E7. Dan dalam posisi ni Anish telah memainkan knight ke A3. Eh, meletakkan knight-nya di satu tempat yang kurang biasa aa, yang tak biasa sikit, dengan idea untuk masuk balik ke C2 nanti kenapa dia tak mainkan aa, contoh saya undur sikit kat sini, kenapa dia tak mainkan naik B ke D2 eh, cuba untuk develop ataupun keluarkan ke naik dia macam ni sebabnya kat sini disebabkan ada naik di E7, jadi aa, mungkin hitam ataupun Wesley So boleh makan sahaja pawn D4 tu jadi kita ada C makan pawn D4 dan C makan pawn D4. Dan seterusnya, barulah knight keluar ke F5. Dan cuba untuk menyerang ataupun makan pawn D4. Ha, kalau Anish Giri cuba mengawal dengan knight ke B3. Ha, cuba mengawal macam ni. Kita ada pawn ke A5 nak tolak ke A4 serang knight tu. Ha, dan kalau sekali lagi Anish Giri cuba block uh, serangan pawn tu dengan A4. Kita ada bishop boleh datang ke B4 membuat check dan kita dapat tengok kat sini kesemua piece hitam telah pun keluar dan openingnya dah pun uh, selesai. Eh, jadi Anish tak mahu benda ni berlaku sebab tu dia gerakkan naiknya ke a3 terlebih dahulu eh sebab dia nak cuba untuk defend dengan queen knight dan juga knight kembali ke c2 nanti. Okey, jadi kita ada knight pergi ke f5 dan naik si dua macam yang saya cerita tadi dan seterusnya kat sini Wesley So terus pon C makan pon D4 diikuti dengan pawn C makan pon D4 dan bishop E7 kat sini kedua-dua pemain telah memilih untuk membuat castling pendek eh. jadi kita ada putih kosong kosong dan hitam juga kosong kosong permainan diteruskan dengan bishop ke D2 rook ke C8 eh, mengambil file C kat situ dan seterusnya bishop ke d3 eh menyerang knight yang berada di f5. Kita ada f6 pawn e makan pawn f6 diikuti dengan bishop makan pawn f6. Selepas itu bishop ke c3 dimainkan oleh Anish Giri eh sebab kita ada berapa ni satu, dua dan juga tiga penyerang yang menyerang pawn d4 kat situ. Eh oleh sebab itu Wesley So terus menggerakkan queen-nya keluar ke b6 menambahkan lagi serangan ke atas pawn D4. Dan kat sini, Anish menggerakkan queennya ke D2. Eh, kenapa? Ha? Kenapa Anish membenarkan pawn ni untuk dimakan? Baik. Kepada semua pencatur, saya rasa ramai yang dah tahu. Eh? Ramai yang dah tahu perangkap ni. Ini perangkap yang biasa berlaku dalam opening French defense lah. Okay? Tapi kepada yang tak tahu, kepada yang masih baru, masih nak, baru nak belajar, tak ada masalah saya akan tunjuk kat sini. Eh. Okey, jom kita tengok eh, berapa ramai yang serang pon D4 kat sini. Jom kita belajar mengira sikit. <laughs> Satu, dua, tiga, empat. Eh. Jadi terdapat empat orang yang sedang menyerang pon D4 kat situ. Manakala ada berapa orang yang sedang mengawal? Satu, dua, tiga. 3 yang sedang mengawal 4 lawan 3 semestinya 4 akan menang. Baik, cuma hitam tak boleh makan pon tersebut. Itu merupakan pon beracun. Sebab apa? Cuba kita makan kat sini saya tunjuk kat sikit eh. Okey, kalau knight F makan pon D4, knight C makan knight D4, lepas tu knight makan balik, lepas tu knight makan balik, bishop makan, bishop makan, seterusnya queen makan pon D4. Dalam posisi ni kita dapat tengok bahawa hitam telah pun dapat mencuri eh, dapat mencuri satu pon tapi sebenarnya itu semua tidak betul sebab ada perangkap yang bahaya kat sini eh ha, kita dapat tengok ini sebenarnya ada bishop makan pon h7 membuat discover check dan selepas king makan bishop queen akan makan queen secara percuma inilah apa yang saya katakan dengan perangkap yang biasa berlaku kalau korang menentang french defense jadi berhati-hati eh jangan gopoh Okey, kita kembali selepas queen di2 kat sini. Baik, dalam posisi ni Wesley So memainkan kingnya ke h8 dan kita ada bishop makan knight f5 diikuti dengan pawn makan bishop tersebut. Seterusnya, knight masuk ke e5, satu tempat yang bagus untuk knight sambil menyerang bishop yang berada di d7. Jadi bishop melarikan diri ke e6. Kita ada pertukaran knight kat sini dengan knight makan knight c6 diikuti dengan rook makan knight c6. Selepas itu, Rook F ke E1 dimainkan oleh Anish. Anish pula yang mengambil file E kat situ. Kita ada Bishop ke G8. Rook E2. H6. Rook A ke E1 eh, membuat double Rook. Dan sememangnya double Rook di file yang kosong, di open file memang sangat uh, best lah. Memang sangat bahaya. Kita ada Bishop G5 menyerang Queen dan F4 dimainkan. eh Menutup serangan tersebut sambil menyerang balik. Bishop tu. Jadi, Bishop lari kembali ke tempat asal. Bishop F6. Kita ada Rook ke E8. Dan kat sini, pertukaran Rook berlaku dengan Rook makan Rook E8. Diikuti dengan Rook makan Rook E8. Dengan membuat pin. Oleh sebab itu, Wesley So cakap, eh, dia tak nak kena pin. Dia gerakkan kingnya ke H7. Kita ada sekali lagi membuat pin sambil menyerang oleh Anish eh, dengan Queen ke D3. Nampak eh, dia sedang menyerang pawn di F5 kat situ. Baik, jadi kat sini uh, Wesley So boleh memainkan satu gerakan yang licik sebenarnya dengan bishop ke F7, eh, memberikan ponis secara percuma tapi pada masa yang sama menyerang rook di E8. Kalau Anish Giri gopoh dan tidak berhati-hati kat sini, contohlah eh, dia terus queen makan pon di F5 membuat check. Ini sebenarnya satu gerakan tak bagus sebab bishop boleh pergi G6. Dan kita tengok eh, sambil defend, sambil buat fork. Dan salah satu ni akan mati. Okay. Aha, itu pergerakan yang licik. Namun selepas Queen D3, Wesley So tak buat pun benda macam tu. Jadi dia terus gerakkan Bishop ke E6 mengawal pawn di F5. Baik. Oleh sebab uh, diagonal ni, Queen ni membuat pin eh, ke atas pawn yang berada di F5. Uh, Jadi terus dia tolak pon ke G4 yang ingin menambah serangan ke atas buah yang dipin dan kat sini queen yang berada di diagonal ni sangat bahaya sepatutnya Wesley So memainkan satu gerakan seperti contoh queen ke A6 ke eh, mencabar queen tersebut dan memaksa queen tersebut untuk melarikan diri daripada diagonal yang berbahaya ni tetapi kat sini selepas gerakan G4 pada gerakan ke-26 ni, Wesley So telah membuat satu blunder sebenarnya dengan menggerakkan queennya ke C7. Ini merupakan satu kesilapan yang sangat besar. Dan bila ianya kesilapan, korang boleh cuba post video ni kat sini dan saya nak bagi peluang untuk korang semua cuba cari apakah gerakan yang ingin dibuat oleh Anish Giri seterusnya. Silakan. Ya, itu merupakan satu kesilapan Belanda dari Wesley So yang membenarkan Anish Giri untuk membuat exchange sacrifice terlebih dahulu dengan Rook makan Bishop di E6. Sebabnya, kat sini, terus Wesley So menyerah kalah dan resign eh kenapa eh kita tengok kalau rook makan rook di E6 itu hanya sementara sebab queen boleh makan pawn di F5 dan terus membuat fork ke arah king dan juga rook eh dan semestinya selepas king lari queen makan saja rook secara percuma dan kat sini Anish Giri mempunyai kelebihan satu knight kat sini eh satu kelebihan yang sangat sangat besar oleh sebab itu selepas uh, rook makan Bishop di E6 terus Wesley So resign dan menyerah kalah kat sini. Baik. Ha, kita semua tahu eh, ramai yang tahu bahawa GM Anish Giri ni merupakan seorang uh, GM yang sangat famous, yang sangat terkenal dengan dengan kebolehan dia untuk mencari seri. Eh? dia sangat suka mencari seri. Namun dalam game ni kita dapat belajar bahawa Anish Giri bukan sahaja boleh cari draw eh. Dia sebenarnya boleh cari menang juga seperti yang ditunjukkan dalam game ini dan game-game lain yang telah dimainkan olehnya. Eh jangan underestimate jangan pandang rendah terhadap Anish Giri dan GM-GM lain. Okey, itu sahaja untuk kali ini. Terima kasih kerana menonton. Kita jumpa lagi setiap Ahad dan juga Khamis. Jangan lupa subscribe eh, kepada yang masih belum. Selamat berjato. Assalamualaikum. Bye-bye. stress economy